mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat menonton untuk murid-murid semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Cikgu harap murid-murid semua dalam keadaan yang sehat sejahtera. Cikgu memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama diberi Cikgu Nadia Fatinul binti Cik Nasir dan berkhidmat di SMK Putrajaya Presiden 91. Pada hari ini, kita akan mempelajari mengenai telekomunikasi di Malaysia. Sebelum kita pelajari lebih lanjut lagi, mari kita lihat dahulu objektif pembelajaran kita pada hari ini. Di akhir pembelajaran, murid-murid dapat mengetahui alat telekomunikasi di Malaysia dengan betul. Yang kedua, murid-murid dapat memahami kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia dengan betul. Murid-murid sekalian, hari ini kita akan mempelajari pembelajaran yang sangat menarik dan cikgu pasti majoriti murid-murid memilikinya. Sedikit teka-teki untuk murid-murid berfikir. Ianya ibarat kawan baik murid-murid, di mana murid berada, di situlah ianya berada. Bak kata pepatah Melayu, mandi tidak basah, tidur tidak lena dan makan tidak kenyang jikalau ianya rosak atau hilang. Assalamualaikum. Ya, saya Cikgu Nadia. Sekarang ni saya tengah mengajar ni. Boleh telefon saya semula ya? Terima kasih. Ya, ini dia yang kita akan pelajari hari ini, iaitu tajuk Alat Telekomunikasi di Malaysia. Jadi, apa yang murid-murid dapat lihat dalam gambar yang ditunjukkan tadi? Ya, betul tu murid-murid. Gambar tadi berkaitan dengan era perkembangan evolusi telekomunikasi yang terdapat di seluruh dunia. Untuk pengetahuan murid-murid juga, berbagai alat telekomunikasi telah diperkenalkan dan digunakan pada era zaman penjajah British dan Jepun suatu ketika dahulu. Cikgu mahu bertanya, siapa yang tidak boleh hidup tanpa handphone atau nama lainnya telefon pintar? Sila angkat tangan. Ha, ramai rupanya di antara murid-murid yang tidak boleh berenggang dengan handphonenya. Seperti yang kita tahu, telefon pintar ini banyak kegunaannya yang kita boleh manfaatkan dengan sebaiknya. Jikalau kita salah guna, ianya akan membawa keburukan kepada murid-murid seperti yang murid-murid dapat lihat di paparan skrin TV. Sebelum handphone ataupun telefon pintar ini direka, kita akan mempelajari terlebih dahulu alat telekomunikasi yang diperkenalkan pada suatu ketika dahulu. Jom murid-murid, kita belajar sejarah alat telekomunikasi ini terlebih dahulu. Perkataan telekomunikasi berasal daripada perkataan Greek. Tele pula bermaksud sangat jauh, manakala komunikasi bermaksud proses untuk menghantar informasi yang melibatkan masyarakat. Boleh faham ya murid-murid semua? Oleh itu, telekomunikasi bermaksud suatu interaksi yang melibatkan jarak yang jauh antara penyampai dengan penerima. Tahukah murid-murid, alat-alat telekomunikasi ini pernah wujud di Malaysia sejak era penjajahan Jepun dan British hingga kini. Terdapat 6 jenis alat telekomunikasi di Malaysia yang murid-murid perlu tahu, iaitu yang pertama telegraf, yang kedua telefon, yang ketiga mesin telex, yang keempat mesin fax, kelima telefon bimbit dan yang keenam adalah telefon pintar. Untuk pengetahuan murid-murid semua, alat-alat telekomunikasi ini selamat digunakan dan juga mesra alam dari segi rekaannya. Tanpa buang masa lagi, jom murid-murid, mari kita lihat alat telekomunikasi yang pertama digunakan di Malaysia. Ya, itu dia. Siapa yang pernah lihat alat ini? Agak-agaknya, apakah nama alat ini ya? Ha, betul. Pandainya murid-murid semua. Nama alat ini ialah telegraf. Telegraf ini merupakan alat yang diperkenalkan oleh pihak British pada tahun 1876. Cikgu pun belum lahir lagi pada tahun ini. Telegraf ini digunakan untuk urusan pentadbiran di tanah Melayu semasa era penjajahan suatu ketika dahulu. Seterusnya, murid-murid, alat telekomunikasi yang kedua terdapat di Malaysia ialah telefon. Ha, ini dia rupa telefon yang digunakan pada tahun 1891. Telefon talian tetap mula digunakan di tanah Melayu sekitar tahun 1891 dan mula menjadi sangat penting kerana permintaan meningkat dengan ketara. Selepas telefon, alat telekomunikasi yang ketiga wujud di Malaysia ialah mesin telex. Kenapa ya alat ini dipanggil mesin telex? Jika murid-murid ingin tahu, mesin telex ini berfungsi sebagai jaringan teleprinter mirip jaringan telefon yang berfungsi mengirim pesanan dalam bentuk teks. Ha, hebat juga ya. Orang zaman dahulu boleh mencipta alat ini untuk berhubung antara satu sama lain. Okey, mari kita lihat alat telekomunikasi yang seterusnya, iaitu yang keempat adalah mesin fax. Mesin fax ini merupakan teknologi telekomunikasi yang digunakan untuk memindahkan salinan dokumen menggunakan mesin fax yang disambungkan dengan rangkaian telefon. Ha, canggih tak murid-murid? Seterusnya, apakah alat telekomunikasi yang kelima pernah wujud di Malaysia? Ha, itu dia. Kita memanggilnya telefon bimbit. Pandai murid-murid meneka. Telefon bimbit ini juga dikenali sebagai telefon selular atau telefon tanpa wayar. Mula-mula telefon bimbit ini diperkenalkan di Malaysia pada tahun 1980-an dan digunakan hingga tahun 2011. Alat telekomunikasi yang terakhir selepas telefon bimbit dan masih digunakan sehingga kini di Malaysia. Ha, ini dia. Telefon pintar atau nama panggilan lainnya handphone. Telefon pintar ini merangkumi perisian komputer seperti GPS, kamera digital, Bluetooth, internet, email, Microsoft Word, Excel dan juga aplikasi-aplikasi media sosial. Contoh aplikasi media sosial yang terdiri daripada Facebook, Instagram, WeChat, WhatsApp, Telegram dan permainan maya sama ada percuma maupun berbayar. Telefon pintar ini sememangnya sangat pintar ya murid-murid, kerana memudahkan urusan manusia dalam kehidupan seharian Contohnya, menyimpan nota untuk aktiviti esok sebagai jam tidur, boleh membuat panggilan bersuamuka dan juga boleh membuat kerja menaip dengan adanya aplikasi Microsoft. Tahukah murid-murid semua, antara kebaikan telefon pintar ini ialah aplikasi media sosialnya dapat mengeratkan silaturahim antara manusia. Contohnya, bertanya khabar masing-masing terutamanya dengan keluarga kita melalui aplikasi WhatsApp jika kita berjauhan antara satu sama lain. Aplikasi WhatsApp pula banyak kelebihannya. Selain daripada menghantar teks, ianya juga boleh menghantar dokumen dalam bentuk Word ataupun PDF. Senang kan murid-murid? Aplikasi Telegram juga menyerupai WhatsApp, memudahkan kerja manusia. Murid-murid juga boleh mencari bahan untuk semua mata pelajaran dengan membuka aplikasi Google. Murid-murid semasa PKP tempoh hari, banyak latihan dan nota diberikan di dalam aplikasi Google Classroom kan? Jadi, murid-murid sudah mahir menggunakannya, betul tak? Hebatnya murid. Pada tahun 2020 ini, PDPC kita sudah banyak berubah mengikut peredaran zaman. Murid-murid juga boleh membuat latihan di dalam aplikasi Quizzes, Kahoot dan Padlet. Jadi, pembelajaran kita pada hari ini di hujung jari sahaja kan? Itulah sejarah alat telekomunikasi di Malaysia yang bermula pada tahun 1876 hingga tahun 2020. Okey murid-murid, pembelajaran kita seterusnya adalah mengenai kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia. Murid-murid, tahukah info mengenai satelit di Malaysia? Bagus murid-murid yang tahu mengenai satelit yang terdapat di Malaysia. Murid-murid, jom kita terokai info mengenai sistem telekomunikasi ini yang memasuki satu dimensi baharu dengan pembinaan stesen satelit bumi pertama iaitu di Kuantan, Ibu Negeri Pahang pada 6 April 1970. Hal ini diikuti dengan pembinaan satelit bumi di Alor Gajah Melaka, Sematan Sarawak, wilayah Persekutuan Labuan dan Cyberjaya yang berada di Selangor. Terdapat 7 kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia yang murid-murid perlu tahu, iaitu yang pertama adalah satelit, yang kedua ialah kabel fiber optik, ketiga telefon pintar, keempat syarikat telekomunikasi, kelima komputer, keenam koridor raya multimedia MSC. Dan yang terakhir adalah rangkaian jalur lebar berkelajuan tinggi. Murid-murid mesti hendak tahu kan, bilakah pelancaran satelit Asia Timur Malaysia iaitu MEASAT dilancarkan? Dengar betul-betul ya. Sebelum tamat pembelajaran kita hari ini, cikgu ada sediakan soalan mengenai MEASAT ini. Okey, kita mulakan dengan MEASAT 1 yang dilancarkan buat pertama kalinya pada 13 Januari 1996. MEASAT 2 pula dilancarkan pada 13 November 1996 yang mana tahun yang sama pelancarannya dengan MEASAT-1. Manakala MEASAT-3 pula dilancarkan pada 12 Disember tahun 2006. Ianya mengambil masa 10 tahun untuk dilancarkan selepas MEASAT-2. Seterusnya, MEASAT-3A dilancarkan pada tarikh 22 Jun 2009 selang 3 tahun daripada MEASAT-3. Yang terakhir adalah MEASAT-3B yang dilancarkan pada tahun 2014 bertarikh 12 September. Untuk pengetahuan murid-murid semua, MEASAT ini dilancarkan untuk mewujudkan sistem televisyen satelit yang pertama, iaitu All Asia Satellite Television and Radio Operator, Astro. Oleh sebab itu, murid-murid boleh lihat kebanyakan rumah memasang Astro untuk melihat rancangan televisyen dengan lebih jelas lagi. MEASAT ini juga memberikan perkhidmatan televisyen bersatelit dan radio berbayar pertama di Malaysia. Murid-murid sekalian, sehingga tahun 2016, Astro telah menawarkan sebanyak 185 saluran televisyen dan 20 saluran radio di Malaysia. Tidak ketinggalan siaran TV tempatan seperti TV1, TV2 dan TV3 disiarkan melalui teknologi digital yang berdefinisi tinggi, iaitu HD. Siaran televisyen ini dapat memantapkan lagi penerimaan maklumat dan informasi rakyat Malaysia. Murid-murid semua, selain satelit MEASAT, kita juga ada memiliki TiungSAT-1 yang dilancarkan pada 26 September tahun 2000. TiungSAT-1 ini mempunyai 3 misi utama, iaitu yang pertama adalah untuk pencerapan bumi. Misi yang kedua adalah untuk uji kaji Scientific Cosmic Ray Energy Disposition Experiment (CEDEX). Seterusnya, misi yang ketiga pula adalah untuk aplikasi komunikasi. Untuk pengetahuan murid-murid sekalian, TiungSat dan RazakSat adalah satelit mikro. Cikgu sudah terangkan mengenai satelit TiungSat-1. Jadi, cikgu nak terangkan pula mengenai satelit RazakSat. Siapa yang pernah dengar nama satelit RazakSat ini? Bagus murid-murid semua. Satelit mikro yang diberi nama RazakSat ini dilancarkan pada 14 Julai tahun 2009. Satelit RazakSat ini merupakan satelit mikro kedua yang berupaya membekalkan imej data yang lebih spesifik. Antara salah satu kelebihan satelit RazakSat ini adalah menggunakan kamera yang beresolusi tinggi. Murid-murid, mari kita lihat pula sejauh manakah kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia yang seterusnya. Okey, kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia yang kedua adalah kabel fiber optik. Kabel fiber optik ini merupakan rangkaian telekomunikasi Malaysia yang meningkat maju dengan penggunaan kabel fiber optik dan gelombang mikro. Untuk pengetahuan murid-murid, kabel fiber optik ini merupakan kabel berkapasiti tinggi kerana diperbuat daripada serat kaca atau plastik yang sangat halus. Kegunaan kabel fiber optik ini juga digunakan untuk menyalur informasi dan memindahkan arus data dalam dunia jaringan komputer. Ianya sangat memudahkan kerja manusia pada masa kini. Seterusnya, cuba murid-murid teka apakah kemajuan alat telekomunikasi yang giat berkembang di Malaysia pada masa kini. Ya, betul. Hebat murid-murid teka. Kemajuan alat telekomunikasi seterusnya adalah telefon pintar. Telefon pintar ini merupakan telefon bimbit yang memiliki ciri pengkomputeran maju berbanding dengan telefon bimbit biasa. Kebanyakan setiap rumah ada memasang internet di rumah dengan menggunakan rangkaian TM dan anak syarikatnya Unifi yang merupakan salah satu kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia. Seterusnya, komputer merupakan alat telekomunikasi yang dilengkapi dengan perisian untuk kerja-kerja seperti mengubah, menyimpan, melindungi, memproses, memindah, melihat dan mendapatkan maklumat tanpa mengira tempat dan waktu. Kemajuan telekomunikasi seterusnya ialah koridor raya multimedia MSC. Cikgu yakin murid-murid tahu mengenainya. Seperti yang kita tahu, perkembangan ICT telah mendorong penubuhan MSC yang berpusat di Cyberjaya. Tujuan MSC ini ditubuhkan bertujuan untuk menarik syarikat-syarikat berteknologi tinggi dengan menawarkan pengecualian, cukai serta kemudahan-kemudahan lain untuk memajukan industri ICT tempatan. Yang terakhir, rangkaian jalur lebar berkelajuan tinggi merupakan satu kemajuan dalam alat telekomunikasi di bawah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM yang mana ianya bertanggungjawab untuk meluaskan jalur lebar ke serata pelosok negara. Alhamdulillah, kita telah pun selesai mempelajari alat telekomunikasi dan kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia. Cikgu harap semua dapat memahami dan mengaplikasikan kebaikannya dalam kehidupan seharian. Sekarang, mari kita uji minda semua murid-murid berdasarkan aktiviti yang diberikan. Mari kita mulakan aktiviti kita sekarang. Soalannya adalah pelancaran satelit Asia Timur Malaysia MEASAT meningkatkan rangkaian perkhidmatan radio dan televisyen satelit melalui Astro. Betul atau salah? Cikgu bagi sedikit masa untuk murid jawab. Ya, hebat sekali murid-murid. Jawapannya adalah betul. Tahniah diucapkan kepada murid yang menjawab soalan dengan betul. Anda memang brilian. Cikgu harap selepas mempelajari tajuk ini, murid-murid dapat mengaplikasikan dan menggunakan alat telekomunikasi yang terdapat di Malaysia ini dengan sebaik mungkin dalam kehidupan seharian dan jangan sesekali salah gunakan atau mensia-siakan kemudahan yang diberikan kepada murid-murid sekalian. Baiklah murid-murid semua, sekian sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan murid-murid semua menggunakan telefon pintar yang ada dengan sebaik mungkin. Cikgu harap murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye semua.